Assalamualaikum semua. Hari ini sekali lagi saya cuba menceritakan tentang buah, salah satu buah nadir di Malaysia. Ada kata tuan kenal ni? Ini adalah buah quinine. Kalau di Malaysia, ia dipanggil buah quinine. So, sebelum kita lanjut dengan kebaikan buah quinine, apa kata tolong subscribe dan like channel saya. Okey, ini adalah pohon quinine. Dia biasanya bersifat tinggi apabila usianya sudah tua. Lihat buah-buah quinine. Quinine adalah dikelaskan sebagai Magnifera odorata, nama dia, nama saintifik. Dia daripada keluarga Anacardiaceae. Dan pohon quinine ini adalah pohon nadir, buah-buah nadir Malaysia, semenanjung Malaysia. Dia banyak terdapat di Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina, Guam dan Vietnam. Dia mempunyai tekstur yang sangat halus berbanding, tapi kita dah bertuah kerana bersebelahan dengan pokok quinine ini, kita dapat saksikan pula pokok buah macang. Dan sengah-sengah memanggilnya dengan nama bacang. Kalau boleh kita saksikan buah-buah bacang. Buah bacang juga buah pokok nadir Malaysia. Tapi rasanya sangat berbeza berbanding dengan buah quinine. Walaupun baunya hampir sama, wangi. Tapi buah bacang mempunyai tekstur yang agak kasar berbanding buah quinine. Adalah perbezaan antara buah bacang, ini buah bacang ataupun buah macang, dan ini adalah buah quinine. Dari segi rupa pun nampak berbeza. Buah quinine nampak lebih halus dan buah bacang nampak kasar. Tapi harus diingat, getah kedua-dua jenis buah ini kalau terkena bahagian tangan yang lembut, dia akan menyebabkan lecuran, melecur. Kita saksikan, kita tengok, kita tidak kupas, kita tengok tekstur buah quinine. Baunya, ini adalah tekstur buah quinine yang sangat cantik dengan isi yang sangat halus, sangat manis, badan berbau harum. Untuk makluman semua, buah quinine ini adalah umpan terbaik bagi pemburu-pemburu landak. Kerana landak sangat menggemari buah quinine dengan baunya yang sangat harum. Dia dikatakan boleh datang dari jarak yang begitu jauh apabila tercium bau quinine. Dan pemburu-pemburu landak biasanya menggunakan buah quinine sebagai umpan bagi menarik landak datang. Buah quinine ataupun fragrant mango, kalau di Indonesia dia dikenali sebagai quinine, di Thailand dipanggil manang, di Filipina dipanggil juami. Dan apa yang kita nak ceritakan sini adalah berkenaan dengan khasiat buah quinine. Memandangkan buah quinine ini kaya dengan serat, dia sebenarnya membantu dalam proses pencernaan dan sangat bagus jika diamalkan kepada mereka-mereka yang mengalami masalah sembelit. Selain daripada untuk masalah sembelit, buah quinine ini kaya dengan vitamin A dan ia sangat bagus untuk mata dan dapat mengelakkan masalah rabun dan katarak. Vitamin A dia juga, kerana dia mempunyai vitamin A yang tinggi, sebenarnya dia dapat
meningkatkan sistem kekebalan tubuh kita terhadap penyakit. Selain daripada itu, buah kuning juga dapat membersihkan pori-pori tersumbat, dapat menjadikan kulit lebih cerah, membersihkan kulit, dan ia juga dikatakan dapat menghilangkan jerawat. Okey, selain daripada itu, kita juga buah kuning juga mengandungi kalsium yang sangat tinggi yang baik untuk tulang. Dan dia juga mengandungi zat besi yang dapat membantu menyembuhkan luka jika diamalkan. So, itu saja sebahagian daripada kebaikan buah kuning. Dan kadangkala apabila buah kuning itu Allah jadikan untuk kita menikmatinya dan memberi kebaikan untuk tubuh badan kita. Sekian dulu daripada saya untuk kali ini. Assalamualaikum. Terima kasih.